Oh, tu yang longgokkan tu lah. Orang ni berlaku di sini ke dekat Bukit Malaikat lagi dah Nabi. Dia bukan bukit, dia bukan macam ni. Dia bukit dia berpasir. Satu keajaiban Allah Taala nak tunjuk Bukit Malaikat tu sampai lah ni. Kalau bukit berpasir, kalau cuaca aman, dia akan berubah. Pasir tu akan pergi lari tempat lain, di tempat lain. Tapi di Bukit Malaikat tu pasir tu tapi mana tu masa tu. Walaupun malam angin mai kuat dah kan, dia tak tahu dia ada kedudukan dia bentuk macam tu. Jangan ikut pasir pun dia bergenjak ni dah. Lalu kalau dia pada pasir pun dia bergerak dia. Kat dia jadi macam ni kan. Jadi kan. Jadi dah Bukit Malaikat ni dia still macam tu. Macam mana ni boleh ada kat sini dia apa? Dia luka. Dia perang apa tu sini. Dekat sini pun ada peperangan juga, dia merata. Oh. Tapi zaman dulu depa besar ah. Tak tahu besar tapi kalau tengok apa jasad-jasad yang besar tu Nabi Adam ya. Sampai Nabi Muhammad semua. Nabi Muhammad pun makan umur 63 tahun dia kita kan. Ada Boleh jadi jejak Rasul ni. Saya kameraman lah. Ustaz cerita lagi Ustaz. Abu Jahal. अबू जहल नहीं वो हाजी हाजी आएगा तो उधर पास्टर मरेगा हाजी आएगा तो पास्टर मरेगा क्या करेगा वो इधर लार की वीडियो उधर ही मरेगा ऐसे करेगा हाजी के बात करेगा हाजी नहीं सुनता है हाजी अबू जहल किधर रुकेगा मालूम नहीं उसको मालूम नहीं वो इधर ही रुकेगा इसके अबू जहल अबू जहल उधर ही नहीं उसको किधर रखेगा अबू जहल इधर मालूम नहीं वो इसको रखेगा उधर ही नहीं Dok.